ala umuri dunia wa'd-din ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala habibil kareem sayyidina mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Subhanaka la ilma illa maallamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasooqul khaira illa Allah ma sha Allah. La yasrifu ussua illa Allah ma syaa Allah. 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 ما كان من نعمه فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما, ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam wa sallallahu ala, ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alamin Alhamdulillah Teman-teman ya, kita panjat puji dan syukur pada Allah SWT dengan limpah kurnia ayah dan taufiq si Allah Kita dapat sama-sama lagi pada malam ni insyaAllah Salih Azimat dan kita nak teruskan uh, pengajian uh, kitab kita ni Kitab Salih Azimat Muhammad Umat bertanya Rasul menjawab Dan kita berada pada hadis yang ke-11 uh, Soalan yang ke-11 uh, Kitab ni buku ni menghimpunkan soalan persoalan-persoalan uh, para sahabat Nabi SAW Yang tanya dekat Nabi uh, saya terinspirasi daripada buku soal jawab Soal jawab agama. Anda bertanya, ustaz menjawab. Ha, ya, macam tu. Jadi kita yang langkah cantiknya kalau ada yang sahabat bertanya, nabi menjawab. Jadi kita himpunkan hadis-hadis yang cerita tentang ada nabi tanya, sallallahu alaihi wasallam, eh sahabat tanya, nabi jawab. Sahabat tanya, nabi jawab. Baik. Ini kita masuk pada hadis ataupun hadis yang ke-11. Hadis yang ke-11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عن سهل أخي بني ساعدة أن رجلا من الأنصار جاء إلى رسول الله صلى الله إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتلعنا في المسجد wa ana shahidun aw qala daripada sahal saudara bani sa'idah seorang lelaki Ansar datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata bagaimana pendapat kamu sekiranya seorang lelaki salih alaihi Muhammad menemukan lelaki lain bersama dengan isterinya Bolehkah dia membunuhnya? Salih Allah Muhammad Suami isteri itu kemudian sama-sama mali'an Dan aku menyaksikannya Hadis riwayat Imam Al-Bukhari Bernombor 6632 dalam bab Memutuskan yakni keputusan hukum Dan melaksanakan mu'allanah di masjid Baik Allah SWT Hadis ini cerita tentang Seorang laki-laki pergi jumpa Nabi SAW Kemudian dia tanya kepada Nabi SAW Rasulullah apa pendapat kamu Kalau ada seorang laki-laki Dia jumpa Isteri dia curang dengan laki-laki yang lain Boleh tak dia bunuh kawan tu Soalan dia macam tu Salih Allah SAW Lalu apa yang berlaku Lalu akhirnya Allah SWT Sahal Dia cerita Bahawa dia melihat suami isteri tersebut uh, buat satu perbuatan ataupun solat satu yang disebut sebagai li'an dan dia sendiri pun menyaksikan perbuatan tersebut. Hadis ini dalam riwayat Bukhari. Syarah uh, syarah daripada hadis. Dalam hadis di atas Nabi SAW ditanya berkenaan tindakan yang sewajarnya oleh seorang suami yang menuduh isterinya berzina dengan lelaki lain. Dia tidak boleh menghukum mengikut perasaannya tetapi dia wajib untuk membawakan saksi Iaitu empat orang saksi Atau melakukan li'an atau mu'allanah Sebagaimana penyelesaian yang diberikan oleh Nabi SAW dalam hadis tersebut Nah, Bila dalam hadis ini cerita tentang bagaimana larangan untuk kita mengambil tindakan sendiri Kalau kita berjumpa dengan perkara-perkara yang macam tu. Jangan cepat sangat jatuh hukum Jangan cepat sangat buat ataupun ambil tindakan Kadang-kadang kita tengok ada orang mencuri tangkap dia belasah sampai separuh mati. Ha? Dekat hari tu ada eksiden berlaku atas highway tuan-tuan sekalian dipukul orang tu sampai mati. Mati ke tu? Ha, saya syamat. Kena tangkap curi. Tuan-tuan bukan dia berhak untuk menghukum orang tu sampai sampai keadaan macam tu. kalaulah berlaku demikian. Maka sepatutnya apa berlaku? Orang yang buat tu sampai mati. Orang tu pula kena. Saya lihat syamat. Kena, kena ambil tindakan. Haa. Salih ala Sayyid Muhammad uh, nah, Kena qisas Hukum balah uh, balas balik nah, Sebagainya Dan Itu dalam Islam Dia tak terlepas Siapa yang boleh menjatuhkan hukuman Yang boleh menjatuhkan hukuman ialah Mahkamah Dia tak boleh buat ambil tindakan sendiri Dia ingat tu le -le lelok dan saya dia Eh saya baru-baru ni baru-baru ni ada <coughs> Bicara ceramah satu tempat. Dia bawa saya pergi makan. Sambil lalu tu duduk cerita Ustaz ni rumah ni ha, Dulu ni kawan saya ni Siapa? Ha. Saya apa? Ustaz hari tu dia telefon saya malam-malam Dia telefon saya malam-malam Dia kata Dia kata jom aku dah tak boleh sabar ni Jom ikut aku Pi mana? Pi ikut bini aku Buat apa? Dia kata Bini dia Lani ni Tengah check in hotel Dekat Dekat Satu tempat nak sebut pun sekejap Tuan-tuan pergi cari pula tempat tu Tuan-tuan kita sebutlah tempat tahun mana lah. Kita katalah, katalah. Katalah Langkawi, katalah. Nak bagi mudah faham tu. Saya ni bukan cerita betul-betul Langkawi ni, saja saja. Kata pasal bawa balik Langkawi tak saat ni. <laughs> ni bila Langkawi ni tak Oh subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tanda. Dia kata apa? Tu, dekat pekan tu dia tengah duk check in dengan lelaki laki, -laki. Mana hang tahu? Aku tahu. Pasal aku ikut lama dah. Aku duk perhati lama dah. Mula-mula tu bocok-bocok dekat handphone. Duk perhati-perhati tengok. Kadang bunyi telefon lari pergi duk jauh-jauh. Ni ada benda lah. Ha, kalau nak cakap tu ada masalah. Cakap pergi depan kita pun masalah kan. Tapi kalau pun tak telefon bunyi. Cepat-cepat pergi lari pergi jauh-jauh. Ataupun duk depan kita. Dia reject kau tu dia tak jawab. Kita pun dia suspicious lah. Di, kita nak orang. Mesti ada benda tak kenal ni. Mesti apa tak mau jawab depan kita. Apa masalah dia nak jawab depan kita. Kalau kawan dia telefon jawab lah. Apa masalah ni. Duduk tengok eh pelik ni duk jawab telefon malam-malam duk nak tengok pelik tak pelik tuan-tuan pi tang mana pun dia duk pegang handphone tu aja. Pi tang mana pun dia. Dia ada dua orang pegang handphone ni tuan-tuan. Satu dia pegang handphone pasal kaki main game. <tangan> dia main game dia tak kira tempat, dia kerja main game aja. Hari tu ada satu kes tuan-tuan, duk main game, dia masuk dalam bilik ayah, dia pilih jamban, dia kata sambil duk berak dia main game. Sekali tuan-tuan, ulak patuk. <tangan> <tengul>. ular patut Ular duduk dalam jamban patut dia dia kata aku penat aku tengah duduk syok panggil ulak kena ulak patut dia bawa pergi hospital dengan ular-ular. tu sekali tu subhanallah yang kedua ni ada benda duk bawa handphone pergi mana pun ah, tu ada benda tak kena itu duduk, duduk heran saya cakap PC dari baju bawa handphone pi apa masuk? Pi dapak bawa handphone ni pelik kan? ni pasal apa kalau punya telefon sekejap dia lari pergi jawab empat lain. Senyap-senyap duk mesej pelan-pelan apa, apa semua. Password entah apa-apa dah. -apa, kan? Ha, salih ada zaman. Lalu dia duk duduk rasa pelik-pelik. Lepas tu dia duk mula. Dia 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 terjumpa kata sempak lagu mana tak tahulah. Ada orang main cerita dia. Ada orang cerita ada. Pasal, tu, siapa, siapa. Ha, dia. Dia Pasal bini tu duduk siapa ni siapa. Ada dah mula lah. Satu hari dia ikut dia pelan-pelan. Dia ikut daripada jauh duk tengok. Oh yang sungguh bawa dia keluar dengan lelaki-lelaki lain. Muda lagi tengah. Mudah lagi. Saya cuma isteri dia waktu tu belum 30 lagi. 30 lagi. Tuan-tuan, malam tu satu hari dia pergi ikut, dia kawan dia tolong ikut ekskort apa macam tengok-tengok dia tengah tengok check in kat hotel. Dia telefon, "Aku duduk, aku duduk ada ni hang, tolong mai kita pi, kita pi." Kita "Aku tak aku dia pun risau juga kan. Telefon kawan kerja pejabat agama apa semua, ini, semua pekat-pekat tak available apa hang. Ada seorang kawan tu dia kerja pejabat agama, tapi dia tak kerja malam tu. Jomlah ikut pergi sekali Aku ikut boleh jadi saksi lah yang tu ya. Pergi tuan-tuan Pergi hotel tu Bagi salam buka-buka Dua-dua duk pakai kain Laki pakai tolah Isteri budak perempuan duk pakai kain Suami masuk Tapi dia kata kawan ni memang sebelah hati dia Macam mana nak cerita Tak mau tak, tak apa Kita lani kita ni macam mana Takat tu je Pakai baju lelok apa semua Pergi kita pergi selesai lelok Endaknya bercerai lah Pergi nak cerita tuan-tuan benda ni memang duk jadi kalau kita lah kot pakai selamat dah kawan tu. Pakai selamat. Kalau tak kita balum pun panggil kawan kita yang memang kaki balum yang tu balum saya aku tak boleh agama. Tiada dalam saja mana. Tapi tak boleh nak ambil tindakan macam tu. Pasal apa? Pasal kita tak sepatutnya dan Nabi SAW so -so -so tak bagi untuk buat kita tak tak bagi kita buat macam tu. Tuan-tuan, kes yang macam ni bukan benda pelik-pelik kat Malaysia ni lah ni. Ada satu kes tuan-tuan tahu Dia hebahkan dekat dalam internet Dia cerita Dia buat video-video Yang cerita Mereka suami isteri tukar Tukar pasangan Ni bukan cerita kat luar negara Ni dekat Malaysia Dan bukan cerita orang bukan Islam Ni orang Islam Mengaku orang Islam Kata lagu tu lah Kawan ni tak ada cemburu Bini dia boleh pergi tidur dengan Suami adik, dengan suami kawan dia Kawan dia boleh tidur dengan isteri dia Bergilak malam ni gilak kau ni Kau ni malam gilak tu keluar sama-sama Kan -sama. Satu budaya yang duduk masuk Dalam negara kita yang Sangat teruk Islam ni saya Saya tak tahu lah saya tengok apa duduk jadi Dekat dalam Facebook lah internet ni Kita sampai nak risau Trend dekat luar negara Dia ada satu Dia ada satu dia dia ada nama dia saya tak ingat nama dia mereka boleh berkong, berkongsi Mau saya tengok beberapa hari lepas uh, Dua couple duduk di satu rumah Seorang dia pasangan suami isteri Lepas tu satu hari suami dia confess dekat dia Setelah berkahwin selama 8 tahun Suami dia buat confess lah dia panggil apa uh, Confess tu apa sama you? Pengakuan, Pengakuan. <laughs> Lupa mak maklulah boleh langkawi cakap orang putih tiap hari <laughs> Baru dia lepas lepas tu suami dia confess kat dia kata dia ada dia ada girlfriend. Tapi dia pada nak dua orang. End upnya dia bermesyuarat, dia bermesyuarat sama-sama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan keputusan yang dia buat ialah dia membenarkan suami dia untuk bersama dengan girlfriend tu dengan syarat terus bersama dengan dia dan jangan abaikan keluarga dia. Lepas tu subhanallah Sayyidina Muhammad, dan takdir kata takdir pula dah cerita si girlfriend ni pula dia ada boyfriend dia dan dia bawa sama masuk dekat dalam keluarga tersebut dan subhanallah endingnya apa disebabkan ada mutual understanding sekali Allah dan fall in love pula jatuh cinta pula si kawan ni bercinta dengan uh, isteri dia ni bercinta dengan boyfriend kawan tu lepas tu boyfriend kawan ni masih kekal dengan girlfriend dia yang kawan ni si suami ni pula bercinta pula dengan girlfriend dia tak ada serabut tuan-tuan Dan mereka duduk dalam keadaan tu dah berapa lama dah Duduk dalam satu rumah dan anak-anak pun terima lah situasi Itu yang ada kat luar negara Dan tuan-tuan tahu benda tu pun sama jadi kat tempat kita Cuma tak duduk sekali je Dan mereka tak malu hebahkan dekat dalam media sosial Ish, apa nak edit tuan-tuan Ni, ni tahun 2022 Yang saya cerita ni, yang saya cerita ni Bukan tahun ni, beberapa tahun yang lepas Tu yang cerita kata ni tukar swap. Tukar-tukar pasangan. Tuan-tuan, budaya-budaya yang mula dimasukkan dipanggil doktrin. Tuan-tuan tahu baru ni Disney rilis satu cerita. Cerita ni nama The Buzz Lightyear. Tuan-tuan tahu, tuan-tuan kenal tak Buzz Lightyear ni? Buzz Lightyear ni salah satu karakter watak dekat dalam cerita Toy Story. Toy Story 1, 2, 3, 4. Ada. Buzz Lightyear ni ada. Ha, Salih Asyik Muhammad jadi Bas ni tuan-tuan Salih Asyik Muhammad dia satu watak dekat dalam tu jadi dia pun nak buat satu satu movie khas untuk Bas Laya ni ha, dia punya dia punya trademark dia to infinity and beyond macam tu lah <laughs> kan dia karakter dia macam tu tuan-tuan Alhamdulillah Tiba-tiba ketika dekat-dekat dengan majlis pelancaran serentak seluruh dunia tu ada 14 negara mengharamkan cerita tu masuk dalam negara dia. Ada 14 negara. Salah satu negaranya Malaysia. Pasal apa diharamkan masuk dalam padahal cerita kartun, cerita kartun ni. Cerita ni cerita kartun. Disney. Ha, Walt Disney. Cerita kartun. Bas lagi ni kita tak tengok tuan. Saya suka tengok cerita punya tu. Saya suka tengok dia punya animasi tu. Memang yang tu saya saya favorite tak animasi tu. Bukan cerita tu sangat saya suka cerita-cerita animasi saya suka. Selepas Jumaat. Tuan-tuan, jadi subhanallah kita kita ni tak tengok tahu yang tengok ni siapa? Yang tengok ni anak-anak kita kecil-kecil kecil ni. Tuan-tuan tahu dah apa yang depa masukkan dekat dalam tu? Depa masukkan sentimen LGBT. Dalam tu ada bercium lelaki sama lelaki-lelaki. Dalam cerita kartun tu yang memang depa buat tu untuk budak-budak kecil ni tengok ni. Yang budak-budak yang duk tengok cerita Upin Ipin tu, ha itu. Sebab animasi dulu bukan macam tu lah. Target, target group dia budak-budak macam tu lah. Bukan orang tua-tua. Tuan-tuan, lah. ada adegan bercium lelaki sama lelaki -laki. Pasal apa? Dia mula memasukkan, salim Allah s.a.w. jarum-jarum. Supaya suatu hari nanti, LGBT menjadi normal dalam masyarakat. Pada tahun 1970-an, LGBT ni dia panggil Allah Besar Muhammad Lesbian uh, Gay Salih Allah Salih Muhammad Apa ni? LG, G, B Bisexual uh, T Transsexual Transgender Tuan-tuan ni Tuh, Tahun 70-an Bahkan di Amerika tak menerima kelompok ni Dia dapat tentangan yang sangat hebat Orang-orang yang mai keluar tunjuk macam tu ni Dibenci dalam masyarakat tapi lah ni dia satu benda yang normal kat sana. Pasal apa? Pasal peranan dia pemain teater cerita-cerita cerita bawa-bawa-bawa. Cerita, cerita, Dan depa declare dalam akhbar Sallallahu alaihi wasallam bahawa depa akan menerapkan unsur-unsur ni dalam filem-filem depa -filem yang akan datang at least 50% lagi. Dan Sallallahu alaihi wasallam. Depa nak nak menjadikan benda ni normal dalam masyarakat. Tuan-tuan tengok Allahumma Sallallahu alaihi wasallam kita buat filem-filem orang-orang lembut, orang-orang yang lembut-lembut ni, berlakon lembut. Nah, berlakon lembut Salih Ahmad. Tonton dan kita dia jadikan dia bahan-bahan lawak. Ada karakter lembut-lembut tu, macam sotong-sotong sikit tu, nyah-nyah-nyah gitu kan. Ustaz kita masukkan dia dalam movie, kita masukkan dia dalam drama. Tuan-tuan tahu nak bawa apa? Nak bawa satu hari dia ni normal tak ada apa dalam masyarakat kita. Dia satu benda yang biasa. Padahal dia tak boleh. Tak boleh. Allah laknat, malaikat laknat orang lelaki-lelaki yang berpakaian dengan pakaian perempuan. Siapa dia nak bawa dalam masyarakat supaya kita boleh terima satu hari hampa terpaksa terima. Benda ni dua ada. Tuan-tuan tahu tak bahayanya jarum-jarum macam ni? Waktu tu kita kena kita kena tentang, kita kena lawan. Tak boleh duk piang. Tak boleh duk piang. Salih Allah Muhammad. Bahaya. Ini duk main pula tuan-tuan ni. Kemarin beberapa hari lepas ni, Keluar video budak-budak duk buat duk buat TikTok. Saya ish. Ada orang kata apa kalau boleh haramkan lah TikTok tu dekat Malaysia ni. Pasal banyak buruknya daripada bayi. Saya pun saya pun ada TikTok. Saya gunakan TikTok, medium TikTok situ untuk dakwah. Potong pendek-pendek video-video ni ada kawan ada ada orang admin dia dia, dia tolong post setiap hari share share share. Saya sebut dekat kawan-kawan saya, saya kata kalau kita boleh sentuh 10% saja daripada orang yang tengok paling tidak kita buat juga dakwah 10% kepada dalam dalam grup yang duk merapu menari tergedik-gedik tu. Ya, semua mati. Paling kita, kita kalau kita semua pekat tak yalah kita semua tak yalah, depa akan terus duduk dalam kerosakan macam tu. Pasal apa? Majoriti dia nak nak Melayu kita. Anak, anak orang Islam ikut semua apa orang buat, barat buat, depa akan buat. Apa orang barat buat, depa akan buat. Hari ni tunjuk menari lagu ni, macam itulah mereka akan menari. Dan yang terbaru mereka buat apa? Tuan-tuan saja nak buat konten ni, ada orang perempuan duduk berjalan, dia pergi tarik tudung perempuan tu. Perempuan tu pun terkejut Tengah dia pun Rap dia tarik tudung Budak perempuan tu pun terkejut Lepas tu satu lagi Dia pergi Dia pergi Dia pergi sembah sembah, sembah, sembah sembah Dia je rap dia tarik Ada dua video dia tunjuk Dia tarik tudung budak perempuan Lalu hmm. salib saya amat tuan, tuan Dia Bila dah kena Hantam teruk-teruk Dia katalah Dia pas semua berlakon apa semua. Bukan cerita berlakon tak berlakon Cerita dia perbuatan tu Perbuatan yang dilarang dalam Islam kalau kamu nak buat buat jangan duk, jangan duk buat benda-benda yang ada sensitivitinya dengan dengan men, boleh mencetuskan sensitiviti agama. Nilai tudung ni bukan atas kain tu. Nilai tudung kita ni atas perintah Allah yang Allah bagi kat orang Islam. Orang Islam nak jaga kehormatan seorang wanita. Tuan, -tuan tengok dak kisah yang berlaku dalam perang eh, dalam perang Allah Subhanahuwataala dengan Bani uh, Allah Subhanahuwataala uh, Qainuqa Sallallahu alaihi wasallam. Bani Qainuqa ni tuan, -tuan Sallallahu alaihi wasallam di dia ada pasar di Madinah waktu tu tu. Tiba-tiba ha, ada Mereka ada perjanjian dengan Nabi SAW Piagam ni sama-sama nak pelihara Madinah Kalau ada serangan luar apa semua sama-sama Dia ada perjanjian Nabi SAW dengan kelompok Yahudi ni Satu hari ada seorang budak perempuan Ada seorang perempuan muslimat pi ke pekan ataupun pasar Kainuqa ni Waktu dia sedang bermuamalah Dia sedang beli dengan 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 orang Yahudi ni Beli dalam satu riwayat cerita dia ni Orang dia buat emas Satu riwayat lagi dia cerita dia ni orang buat uh, sebab besi Depa pemain-pemain budak perempuan muslimat ni, bukalah tudung tu, buka tudung tu. Dia tak mau lah, dia tak mau duduk bertahan. Apa dia buat? Pelan-pelan dia pergi belakang, dia pergi ikat dia pergi tudung dia dekat, dekat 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 apa ni, kerusi. Lepas tu bila dia bangkit-bangkit saja, rup jatuh dia punya tudung dia. Depa kelak pemain-pemain Pemain -pemain dia. Bila jadi kes macam tu seorang lelaki muslimin, orang lelaki, -lelaki ni nampak nampak peristiwa ni, dia mai cepat-cepat dia mai selamatkan perempuan ni, kemudian dia tolak ataupun dia buat sesuatu kepada Yahudi ni, akhirnya dia diserang dia ramai-ramai dan dia mati. Dia pukul dia sampai mati. Dalam peristiwa tu, tuan-tuan tengok macam mana muslimin nak pertahankan maruah seorang so, muslimat. Dengan apa? Nyawa. Kenai tak? Tak, tu bukan keluarga dia, tapi tu muslimat. Ke apa? Ke tarik tudung. Hilang nyawa tu. Kita tuan-tuan pergi londeh tu dorang saya simak. Sampai berita ni sampai dekat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, akhirnya Nabi apa? Nabi batalkan perjanjian Islam uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Bani Qainuqa. Dia pergi jumpa, pi lempak piagam tu depan depan uh, depan Bani Qainuqa dan semuanya akhirnya membawa -men kepada pengusiran Bani Qainuqa daripada daripada kota Madinah. Sampai macam tu, ke apa? Ke tudung seorang wanita. Tuan-tuan, ni trend-trend yang sangat bahaya. Tuan-tuan ingat orang pi budak-budak pi duk pi semayang hari tu depa berlakon pi semayang dengan kipas. Semayang pi. Dia pun buat video TikTok jugalah, buat video ni lah video. Pi bubuh selum apa ni kan telekong kat kipas tu. Lepas tu sambil kipas tu kan beralih kiri kanan dia pun bagi salam dengan kipas tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak tak ada apa? Nampak tak ada apa? Tuan-tuan. Siapa kata tak ada apa-apa? Dia agama. Rukun Islam Semayang Kamu pemain-pemain Tuan-tuan boleh bayang tak Kalau kita biak je benda je je lah Akhirnya orang akan buat apa suka Daripada nak buat Dan siapa pun tak boleh nak kata apa Dia satu benda dia panggil apa Normalisasi dalam masyarakat Tuan-tuan waktu, waktu dia sedang membunga ni Waktu ni dah kita nak kena apa Kita nak racun dia Waktu dia tengah duduk naik ni lah Nak kena pulun bagi racun dia tak usah duk bergaduh sangat benda-benda tu, benda-benda khilafiah tu, benda-benda yang duk khilaf yang duk bincang lama ratus tahun dah tu. Masalah ni, ni. ni banyak lagi orang yang tak reti kat dalam masyarakat ni. Tuan-tuan, tuan-tuan tengoklah ni. Ni duk cerita suami isteri, suami isteri. Adakah dia satu benda yang pelik lah ni bila dua orang dekat pejabat Salim Allah Salim Muhammad yang bekerja di pejabat yang sama naik satu kereta seorang lelaki, seorang perempuan, perempuan ni isteri orang, suami ni suami orang. Lelaki ni suami orang. Pelik tak lah ni? Tanya soalan ni, pelik tak? Tak lah. Tak. Tak pelik. Kita duk kot jitra ni pun tak. Pelik lah kot sikit. Kalau laki kita nak, kalau bini kita nak kereta orang tu. Tengok lah. Salih macam ni. Eh, anak hang tu pi kerja hari ni balik dengan jantan tu, esok balik dengan jantan ni, sat balik naik proton apa ni wajah, sat naik proton saga, sat naik wira, sat ni apa. Ni pasal apa duk buat lagu tu? Dia kata anak aku naik Grab. <laughs> naik Grab memanglah tukar-tukar kereta. Dia tetap bukan jenis naik Grab ni, jenis yang pinik kereta ke pejabat sama-sama kawan pejabat Laki dengan perempuan saya nak tanya boleh ke tak boleh tak boleh tapi benda ni jadi macam mana biasa suami kata apa tak kata apa siapa tu lelaki mana tu tu kawan pejabat dia tuan-tuan boleh duduk depan duduk orang saya tengok dengan mata kepala saya sendiri ni nak kereta duduk depan duduk orang pasal apa kawan pejabat je ya, Ustaz tuan-tuan ingat dia tetap bukan mahram. Duduk dua-dua orang lagu tu tetap dilarang pada syarak. Tak salah duk perbetul lagu mana pun, dia tetap salah. Satu hari, tuan-tuan, orang lelaki laki, -laki duk dengan orang perempuan yang bukan mahram dia. Siapa yang akan main peranan? Syaitan. Syaitan. Tak tertarik ke? Tertarik tuan-tuan. Hamai pilah bini hang tu cantik lagu mana pun, bini orang tetap lagi cantik. Mai pilih lelaki yang handsome lagu mana pun. Lelaki orang tetap lebih handsome. Bukan pasal dia handsome dan bukan pasal dia cantik. Tapi syaitan yang perhandsomekan dia. Dan syaitan yang percantik dia. Orang sebut. Syaitan menghiasi punggungnya dengan lenggokkan, lenggokkan sampai kamu tertarik dengan dia. Bukan dia melenggok sangat. Syaitan duduk perilok. Naik dua-dua orang. Tuan-tuan saya sempat. Tak salah kita nak pesan lagu mana tu tuan-tuan Kita pun tak tahu Kita yang duduk mengaji ni kot tak buat kot Tapi ada orang buat Ada Pi keluar dua-dua orang Sangka baiklah abang uh, Balik lambat sikit lah Malam ni ada uh, overtime sikit dengan siapa Duduk dua-dua orang dekat pejabat Saya nak cerita macam mana tuan-tuan Allah SWT, Muhammad Kalau lah Kalau kita lah Kalau kita, kalau kita ada kemampuan untuk bina rumah tangga kita dalam keadaan yang sekadarnya tanpa tanpa isteri perlu untuk keluar bekerja yang tu paling cantik empat wanita ahli syurga siapa empat wanita ahli syurga Sallallahu alaihi si Sayyid Muhammad Allah Masa si Muhammad Khadijah Asiyah Fatimah Maryam Betul kan? Faham tak faham sudut si cerita ni? Empat Tuan-tuan kaji sejarah Sallallahu alaihi si Sayyid Muhammad Allah Masa si Muhammad Khadijah Asiyah Fatimah dan Maryam ada tak dalam sejarah depa keluar bekerja Salih al-jamaat waktu mereka berkahwin dengan suami-suami mereka keempat-empat mereka adalah suri rumah sepenuh masa Salih al-jamaat pasal apa tak boleh ke kerja boleh tapi ruang fitnah lebih besar apabila dia bekerja berbanding dengan dia duduk kat dalam rumah dia Mai seorang perempuan jumpa dengan Nabi SAW Ya Rasulullah Untung orang lelaki-lelaki Keluar berjihad fi sabilillah. Ada orang mati Dia usung jenazah Buat pergi perkuburan Dia dapat kelebihan-kelebihan Salih Allah Muhammad Kami orang perempuan dapat apa? Kata Nabi SAW Orang perempuan lagi mudah masuk syurga Taat pada Allah Taat pada Rasul Taat pada suami Jaga maruah cukup masuk syurga dia. Hendak Saidina. Isteri tak perlu dibebankan dengan untuk cari rezeki dan nafkah untuk ahli keluarga sebab tanggungjawab tu tanggungjawab suami. Kita bukan sekadar nak memenuhi keperluan, kita sekarang mencari tambahan. Kita nak extra, kita nak lebih. Sebab tu kita sampai terpaksa demikian. Sebab tu saya sebut kalau boleh kalau tak boleh ada keperluan-keperluan yang perlu dipenuhi, tak apalah nak buat macam mana. Sebab fitnah dia besar. Nombor dua tuan-tuan, fitnah yang ada lah ni dulu tak ada ialah media sosial. Media sosial. Waktu Facebook mula-mula launch, waktu tu tak ada lagi WhatsApp, Facebook aja. Salam WhatsApp tak ada lagi, Facebook je Waktu tu Facebook sahaja tuan-tuan sallialah allahumma salli alaihi Muhammad kontribut 30% daripada kes penceraian di Malaysia ni 30% daripada 10 orang yang bercerai 3 orang berpunca daripada Facebook itu waktu Facebook saja ada tak ada media media sosial yang lain saya berjumpa satu pasangan suami isteri yang sudah ada anak duduk di universiti hampir grad dah Kahwinan dah begitu Umur dah 40 lebih dah Salih Azmat pasangan suami isteri ni 40 lebih dah Berkahwin dah lebih 20 tahun 20 lebih tahun dah Salih Azmat tuan-tuan Lalu subhanallah Kes apa? Kes berjumpa balik kawan-kawan sekolah dulu Dalam reunion yang daripada Facebook Daripada grup WhatsApp ni Dia buat satu grup WhatsApp Salih Azmat Kemudian Oh kita buat reunion sekolah Geng sekolah menengah lu ni. Pi berjumpa balik jumpa. Kita suami ni. Ni, sahami, uh, saya nak pi jumpa geng-geng sekolah-sekolah lu boleh tak? Tuan-tuan tuan tak -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, nak bagi tak? Ya? Isteri kita nak pi jumpa geng sekolah. Bagi tak? Bagilah, nak pi jumpa kawan-kawan dah apa sangat dah. Tuan-tuan, Assalamualaikum. Tambah isteri kita pun dah 40 lebih dah. Ha, kan? Koklah siapa lah nak teringin nak pi mengorat siapa. Tak ada, tak ada nak sangka apa. Orang lelaki senang aja. Abang saya nak pergi jumpa kawan saya Okey pergi jalan lelok lah Tekat tu ya lah. Kita cuba abang Saya nak keluar saya jumpa kawan uh, Ni salinan IC semua Kawan-kawan -kawan saya nak pergi jumpa tu uh, Ni uh, Google Map Tahu mana kami <laughs> uh, Ni perbelanjaan daftar perbelanjaan <laughs> Detail pi. Lepas tu dia kata apa kita Habis takkan saya nak tengok TV sorang-sorang Terus cancel <laughs> tuan subhanallah Kita tak tanya banyak ah Tak apa habis Dia pergi tuan-tuan dan daripada pertemuan itu Subhanallah Dia berjumpa balik dengan seorang lelaki-lelaki Yang sebut satu perkataan je kat dia Sebenarnya dulu ni Waktu kita sekolah ni Saya jatuh cinta dengan awak Tang tu ya Satu tu ya Kata ya, I have crush on you Bahasa oh, Inggeris sedap sikit Mak ha, ni ha, Dulu Pasal apa tak beritahu ini pun. Pasal apa tak kita? Taklah dulu segarlah sikit apa kita tu siapa apa semua. Kita ni siapa apa. Tuan-tuan, tahu tak? Keh okay, yang tu ya. Kemudian lanjut dia apa? Lanjut dia mula masing-masing cerita kelemahan pasangan masing-masing. Dia harapkan satu yang sempurna. Dengar ni ni saya nak cerita lah, saya nak cerita lah. Macam mana hidup keluarga macam mana? Itulah biasalah ada masalah-masalah apa semua. Cerita start cerita masalah tuan. End upnya bercerai cerai, cerai, cerai sampai hari ni. Laki yang dia kata tu fall in love sangat tu, nak ambil dah? Dah eh, tak ambil eh. Dua seorang. Tuan-tuan, sebab tu, ruang media sosial ni sangat bahaya. Sebab tu tuan-tuan tengok orang-orang perempuan muslimah yang menjaga iman dan maruah dia, mereka jarang ada ada, ada media sosial. Jarang ada media sosial. Kalau ada pun tuan-tuan tak boleh nak tengok muka dia. Yang dia post mungkin dia post cerita pasal um, dakwah ke pasal apa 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 apa, apa ke. Gambar-gambar dia dia tak tunjuk. Pasal apa? Apa keperluan nak tunjuk gambar dia? Tang apa keperluan nak tunjuk gambar? Tuan-tuan, Allah ni dua cabaran seorang suami di akhir zaman. Tuan-tuan, saya sebut. Fitnah sangat besar yang akhirnya menyebab apa? menyebabkan dia boleh terjebak dekat satu benda yang tak sepatutnya sehingga menyebabkan ada pasangan suami isteri tuan-tuan isteri dia berzina dengan lelaki-lelaki yang lain isteri berzina dengan lelaki-lelaki yang lain kita duduk dengan dalam kelompok ni grup-grup ni kita duduk tengok macam-macam kes duk mai antara benda yang berlaku tuan-tuan ialah tawak dia dia mula start tu tawak lah tawak saja lah, lah tawak tawak ni dia kurang perhatian sikit dekat suami dia lah. Dulu rajin sembang ke, dulu rajin masak ke dia. Dia dah tawak sikit. Dia nampak tawak tu nampak macam dah tak indah sangat dah. Dia hubungan tu dah tak berbunga tak mesra dah. Tu tanda awal. Nombor dua tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala tahu apa? Dia jadi panas baran. Laki pun sama, perempuan pun sama. Bila dia ada start, dia ada hubungan dengan yang lain, dia akan sangat defensif dan sangat agresif. Tu tu tanda dia. Ha, oh, saya simpan. Tahu pasal tak tahu dia psychologically tuan-tuan lah orang apa pakar psikologi ni. Tapi dia akan jadi macam tu. Dia akan jadi agresif. Dia akan defensif. Um, abang tadi pi mana? Awak ni pasal apa duk tanya-tanya ni? Awak tak percaya ke? Eh pasal apa? Tak tanya simple je. Boleh jawab tadi tak, tadi singgah pi kat kedai ke, pi minum ke? Dia nak jawab apa yang tu? Apa ni? Tanya macam ni ni. Awak tak percaya ke? Ingat saya nak pergi jumpa siapa-siapa ke? Awak ni tak ada kerja lain ke? Saya duduk sibuk ke ofis. Nampak tak? Pasal apa jadi macam tu? Pasal macam tu? Dia jadi defensif. Dia jadi agresif. Ha. Jadi panah barat. Pan tapi check juga. Kadang-kadang panah barat ni bukan pasal apa? Pasal gula tinggi. <laughs> tu pun boleh dia. Kak. dia kena jimat ni. Rupanya tu dia cengit tu macam. <laughs> dia kena check juga. Tapi dia ada macam tu. Tuan-tuan, Allah SWT Dan ada kes-kes yang akhirnya bawa kepada apa? Zina Bila jadi zina, apa yang berlaku? Bila jadi zina, tuan-tuan sekalian Salih Muhammad, Dan dia tahu kata isteri dia berzina yang dia kena buat yang pertamanya tuan-tuan ialah saling Allah Azim Muhammad Dia kena bawa saksi atas tuduhan tersebut Dia kena bawa saksi Empat orang saksi Yang mengatakan bahawa isteri dia berzina Ataupun kalau dia tak ada saksi Dia kena buat apa? Dia buat li'an Mari kita tengok sikit macam mana kaedah ataupun cara li'an. Li'an ni tuan-tuan tercatat dalam surah An-Nur ayat 6 hingga ayat 9 yang cerita tentang hukum li'an ni. Satu hari Hilal bin Umayyah menuduh isterinya berzina di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Syariq bin Sahmak. Hilal ni tuduh kata isteri dia berzina. Oh dahsyat. Maksudnya cerita berzina ni bukan cerita lain ni. Zaman Nabi SAW wadah. Ni orang Islam lah. Ha, ni cerita ni orang Islam. Bukan cerita orang orang musyriki tu. Ni orang Islam ni. Dia pergi kat Nabi. Dia kata isteri dia berzina. Lalu Nabi SAW kata apa? Kamu bawa main empat orang saksi. Tuduh isteri. Mana nak cari saksi. Empat orang saksi yang tengok dengan biji mata. Kepala mereka benda tu berlaku. Dan mereka ni bukan saksi yang fasik. Yang jenis sokok pakai selok pendek pun tak boleh pakai. Dia kami bukan tengok empat orang, Ustaz. Kami sepuluh orang tengok. Hampa tengok ramai-ramai. Ha, kami topong mengendap, Ustaz. oh, hampa kaki mengendap banyak. Tak boleh pakai. Wah, ni, empat orang saksi yang adil. Tak ada empat orang saksi ni, tuan Salih Allah, Sayyid Maka, Allah SWT, Sayyid Muhammad. Nabi kata apa? Kalau kamu datangkan empat orang saksi, atau hukum rotan, Salih Allah, Sayyid akan kenal kat punggung kamu dia panggil qisas eh nah no? maksudnya salih aja bukan dia panggil apa hukum Allah Subhanahu bukan lalu subhanallah Tuhan, salih alaihi Muhammad lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata lagi engkau datangkan keterangan saksi atau kamu akan dirotan dia kata lagi Rasulullah Apabila seorang di antara kami melihat seorang lelaki berada atas isteri kita, apakah kami harus pergi mencari saksi lagi? kami nampak dia duduk atas tu. Nak kena cari saksi lagi ke? Nabi kata apa? Engkau datangkan, kamu datangkan saksi ataupun kamu akan dirotan. Kemudian Hilal berkata, Demi Tuhan yang mengutusmu dengan kebenaran, sesungguhnya aku jujur. Sungguhnya Allah akan menurunkan ayat, akan membebaskan punggung aku daripada dirotan. Kemudian Allah pun menurunkan ayat inna in kana minas minas sadiqin sehinggalah walladzi nayarmuna azwajahum Kemudian Nabi SAW pun berpaling dan memanggil isteri Hilal. Mari sini. Hilal datang dan bersaksi. Sedangkan Rasulullah SAW bersabda sesungguhnya Allah mengetahui salah seorang daripada kamu telah berdusta. Tuan Damai, ham kah? Tak. Betul kah dia berzina? Betul. Dia berzina, kata suami dia. Betul tak kamu berzina? Tak. Maksudnya salah seorang ini menipu. Nabi tahu tak? Nabi tak tahu. Nabi tak tahu. Salih Muhammad. Betul dia menip, betul dia berzina? Betul dia berzina. Betul kamu berzina? Tak, saya tak berzina. tegah dua-dua orang. Dia kata Allah mustafa sallallahu alaihi wasallam. Si Lalu Allah mustafa alaihi si wasallam nabi kata apa? Sesungguhnya salah seorang daripada kamu telah berbohong. Apakah di antara kamu berdua ada yang akan bertaubat? Ada tak yang akan bertaubat ni? Sesungguhnya. Kemudian isteri Bilal berdiri dan bersaksi. Namun ketika sampai sumpah yang kelima, lima kali kau ni tuduh, kau ni nafi. Kau ni tuduh, kau nafi. Sampai lima kali, orang pun menghentikannya dan berkata, sesungguhnya sumpah itu pasti terlaksana. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, wanita itu terdiam dan menundukkan kepala. Tengok dah macam, kendok dah, tunduk kepala. Kali lalu kami mengira dia akan mengaku. Kemudian wanita itu berkata, aku tidak akan membuka aib kaumku selamanya. Dia tak mengaku juga. Nampak macam nak mengaku dah. Tapi dia, dah aku tak akan buka aib keluarga aku selamanya. Maksud dia tutup mulut. Dia, cakap, kemudian wanita itu mumpi. Lalu Nabi SAW pun berkata, kita tunggu kelahiran anak dalam perut tu. Ada anak dalam perut dia tu. Kita tunggu kelahiran anak perut anak tu. Apabila dia melahirkan anak nanti, kalau kelopak matanya hitam, seperti pakai celak, dia punya uh, badan dia montok, betis dia gemuk, maka anak itu Malik Syarik bin Syahmat yang berzina dengan dia. Nabi kata macam tu. Kemudian benar waktu dia melahirkan bayi tersebut dia ada ciri-ciri uh, ciri tersebut lalu Nabi SAW pun bersabda la kana lana walaha syaknu laula ma madha min kitabillah jika bukan kerana apa yang telah lampau daripada keputusan kitabullah sungguh akan ada urusan antara aku dan wanita itu. Baik, ada berapa hukum berkaitan dengan li'an? Li'an. Yang pertama, bila berlakunya li'an, akan berlakunya penceraian. Bila berlaku li'an, dia otomatik akan bercerai. Ha, sepasang suami isteri di kalangan ansar saling melaknat di hadapan Nabi SAW. Kemudian beliau mencerai, baginda menceraikan keduanya. Karena bila ada berlakunya li'an ini, dia akan otomatik cerai. Dia bukan lagi suami isteri lagi dah. Pertama. Yang kedua, pengharaman selama-lamanya. Dia pun tak boleh kawin lagi balik tak boleh kahwin balik dah uh, Sahal bin Sa'ad telah ditetapkan kali As-Sunnah Untuk dua orang yang saring melaknat yang dilihat, Agar keduanya dipisahkan Dan keduanya tidak boleh bersatu kembali selama-lamanya Tak boleh dah Kod nanti berkenan balik, nak kahwin balik Tak boleh dah Pasal apa? Pasal li'an Yang ketiga Isteri yang dituduh berzina Mahar dia, mas kahwin dia tu Mahar dia tu tetap menjadi milik dia tak boleh ambil balik lah. Ha. Uh, sebuah hadis daripada Ayub, daripada Sa'id bin Jubair. Dia berkata, aku bertanya kepada Ibn Umar. Bagaimana kehukumnya seorang isteri yang menuduh isteri, seorang suami yang menuduh isterinya berzina? Dia menjawab, dahulu Nabi SAW pernah menceraikan sepasang suami isteri daripada Bani Ajlan. Baginda bersabda, Allah mengetahui salah seorang daripada kamu berdusta. Apakah di antara kamu yang bertaubat? Keduanya menolak. Dua-dua pun tak mahu mengaku. Kemudian Nabi SAW bersabda Allah mengetahui siapa di antara kamu yang berdusta Apakah di antara kamu yang akan bertaubat? Keduanya menolak lagi Kemudian Nabi SAW pun menceraikan keduanya Ayub berkata Amr bin Dinar berkata kepadaku Sesungguhnya dalam hadis ada sesuatu yang belum engkau sampaikan Suami itu berkata Bagaimanakah dengan pemberianku Yang ini mahar yang dia bagi itu Boleh tak diambil balik Maka baginda bersabda Atau ada yang mengatakan Engkau tidak lagi ada hak atas harta itu Yang kita bagi mas kahwin kat dia tu Bagi apa dia panggil tu Mahar tu Allah Azim Muhammad Kita dah tak ada hak lagi atas harta tu Kalau betul engkau benar Kamu betul Dia salah Wanita salah Maka sesungguhnya engkau telah menggauli dia Kamu dah bersama dengan dia Maka mahar tu jadi hak dia dah tetapi kalau engkau berdusta Maka harta itu jauh, lebih jauh daripada kamu Kamu memang tak patut ambil lah Kalau kamu berdusta Yang ketiga Yang keempat Ini elok juga buat catatan Ini ilmu tu tuan sekian ha? ha, Walaupun tak jadi ikut dengan kita Benda-benda ni semua ni nanti Na'udzubillah min zalik lah Kalau berlaku Maksudnya Allah Syamad, Ada nanti dia akan cerita detail-detail tu Tapi inilah ilmu Tahu paling tidak tahu lah kan? Ha, Yang keempat, anak yang dia kandung tu macam mana? Waktu berlakunya li'an tu, perempuan tu mengandung. Anak tu nak kira lagu mana? Anak siapa? Ha. boleh jadi tak anak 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 si suami tu? Boleh jadi. Boleh jadi tak anak yang dia berzina dengan tu? Boleh jadi tak? Anak tu nak kira anak siapa? Berdasarkan hadis Ibn Umar, sesungguhnya Nabi SAW pernah meminta sepasang suami untuk bersumpah li'an. Kemudian baginda meniadakan hubungan nasab suami dengan anak lelaki anak isterinya Ia dalam perut tu anak tu putus hubungan putus nasab dengan suami yang sama yang lian tadi ni putus nasab maka Allah Musa Muhammad Allah Musa Ali Isa Muhammad maka kemudian baginda menceraikan keduanya dan menisbatkan anak itu kepada isteri yang dilian jadi anak si perempuan tu anak si ibu Ha, jadi anak ibu ni macam taraf anak macam anak anak tidak sah taraf lah. Ha, anak siapa? Anak si ibu. Anak si ibu. So kalau nanti isteri ni, perempuan ni dia berkahwin dengan mana-mana lelaki, lelaki ni anak ni jadi anak tiri dia. Hmm. Faham kan? Eh? Dua orang yang berzina mengandung. Bila mengandung dia berkahwin. Bila dia berkahwin, Nabi Allah Subhanahu anak keluar. Per zina tu berlaku sebelum kahwin. Dah mengandung lah. Lepas tu dia mereka, mereka, kemudian mereka beranak. Dia bila dia beranak. Anak tu boleh tak nak? Lepas tu mereka kahwin, lepas tu mereka kahwin lah. Boleh tak anak tu dibinkan kepada suami lelaki tu? Tak boleh pasal hubungan tu berlaku sebelum kahwin. Anak tu jadi anak siapa? Anak mak, anak si ibu tu. Status mahram dengan tu. Boleh tak boleh tak si bapa ni Uh, salam dengan anak ni boleh tak bapak ni uh, budak tu buka tudung depan bapak tu boleh tak boleh boleh pasal apa boleh pasal bapak tiri bapak tiri ha tu faham tak ha? dia bapak tiri ha. yang tak boleh apa waris harta jadi wali tak boleh baik lawan saya lagi uh, salih alaihi muhammad yang kelima saling mewarisi hanya ditetapkan di antara isteri dan anaknya saja. Pewarisan ni berdasarkan perkataan Ibnu Syihab dalam hadis Sal bin Sa'ad menjadi ketetapan hukum apabila kejadian mereka berdua untuk menceraikan suami isteri yang saling melaknat ketika isteri sedang hamil maka anaknya disematkan kepada ibunya. Dia melanjutkan kemudian berlaku hukum sunnah dalam pewarisan isteri bahwasanya dia mewarisi anaknya dan anaknya mewarisi darinya sebagaimana yang telah Allah tetapkan baginya. Tak ada dah hubungan dia dengan bapa dia tadi ni. Kalau berlaku pewarisan faraid hanya di antara dia dengan mak dia saja. Itulah tuan-tuan yang akan berlaku seandainya berlakunya li'an. Di pengajaran kita boleh ambil daripada hadis ini seandainya berlaku macam tu, ada hubungan isteri itu dengan orang lelaki-lelaki yang lain suami tak boleh nak ambil tindakan sendiri-sendiri. Kalau dia nak menduduh, dia kena bawa empat dia kena bawa empat orang saksi. Kalau tak ada empat orang saksi dia boleh bawa kepada li'an. Bila berlakunya li'an dengan lima kali sumpah tu maka dia akan automatik cerai tak boleh berkahwin balik dah. Salih alazim Muhammad anak yang dikandung tu bukan lagi dia anak dia nafkah zad, ma mahar tetap akan alazimmat uh, akan jadi pada milik dia kemudian salih alazimmat anak tu akan dinisbahkan kepada mak dia dan segala harta pewarisan hanya di antara budak perempuan, uh, perempuan isteri tu dengan anak dia saja itulah tuan-tuan yang dapat kita kongsikan pada malam ni insyaallah pertemuan kita akan datang kita akan bincang pada hadis yang berikutnya tentang apakah hijir Ismail termasuk bahagian Kaabah dan kenapakah pintu kaabah ditinggikan ni soal sahabat Nabi SAW alaihi wasallam. Ha hijismah itu termasuklah kaabah kah, ataupun pasal apa pintu kaabah tu angkat tinggi? Ha, yang tu yang akan kita bincangkan pada pertemuan kita yang akan datang insya-Allah. Mudah-mudahan jadi manfaat sebaiknya untuk saya dan manfaat pada kita semua insya-Allah. Selamat uh, menyambut a uh, Aidil Al Adha uh, esok uh, seli Allah Syibah Muhammad hari Khamis Jumaat Uh, berapa hari bulan? Hari uh, hari, apa? Uh, hari apa? Hari apa? Hari ke-8 uh, Sabtu hari ke-9 So kita sini puasa 9 tu hijau hari Sabtu Ikut uh, keputusan uh, Kerajaan kita lah Kita ikut yang tu Jadi kita puasa Sari sebelum esok Esok pun kita puasa Eh sorry Jumaat pun kita puasa Sabtu pun kita puasa Ahad kita raya Tuan-tuan yang melaksanakan ibadah korban Saya ucapkan saya mudah-mudahan Allah menerima korban kita dan ahli keluarga kita insyaallah dan mengira dia sebagai amal soleh dan Allah akan menggantikan yang lebih baik insyaallah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasabi ajmain. Allahumma فقهنا في الدين وعلمنا تاويل وجعلنا من عبادك الصالحين وَهْدِنَا الصراط المستقيم اللهم ارنا حقها قوم وردوكنا اتباع وارنا باتلا باتلا وردوكنا اشتنابا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحابك وسلم الحمد لله رب